Say cheese. We're gonna have something like stick over. Ada berapa orang eh? 1, 2, 3, 4. Saya terkira, minta maaf. 1, 2, me. Yo. And that 3 and that 4. That is Ikram. He is playing Kingdom Hearts. And dia tak lepas lagi. Okay. Fine, dia dah pernah siap dah tu. And that one, that one is Lokman. He is a guitarist. But malam ni tak main gitar sebab nanti bising. Takut mak marah. Dah apa 1 minit? Bawah 1 minit weh. Korang say hi lah bawah 1 minit. Hi. Dia tak sporting kan? It's the first time, so forget first about time, it. Yes. Kau pun muka macam apalah. Nak kasih apa lagi? So I don't think we have anything more to ask. This is a vlog because apa vlog supposed to be something like stupid. Main gitar, main gitar. That is Ikram's evil laugh. He is good at it. Try again. Tak try, whatever. Lokman, tak nak main gitar ke? Kenapa tak nak? Sakit jari, nipu selama ni. Oh, depan kita orang semua tak. Depan semua tak nak, apa sakit jari? Depan YouTuber semua sakit, apa sakit jari eh? Sakit jari sangat. Okay lah, tak apalah. So, kita tunggu lah esok lah. Kita tunggu esok Lokman tu. Harap kita dapat rekod dia. Esok tak nak sakit lah, insyaAllah. Ya. Esok harap datang dia tak sakit. Asal aku belau lah? Asal? Asal? Atas sebab, atas sebab. Atas sebab. You're douche. Oh, you really? Yes. Betul. Okay. Okay. So, this is turning into a war. Bye, guys. Gila kau main ni, aku gamer kan. Tadi kita tak habis record lagi. Nampak ni, Pidha tengah lawan data eh, Kram? Yes, it's a data. Data. Yang final mix bahasa Jepun je kan? So, terpaksa lah main bahasa Jepun. Bahasa Jepun je ada. And that is the Kram playing the game. He is so focused into it. Oi, jangan lepas controller tu. Main game. Jangan lepas. Kalah kan marah aku pula. Okay lah. Main lah kau. Okay, let's hope he win and I will post an annotation saying if he win or not. Kalau tak win, pun akan post juga.